akhirnya berlaku macam mana? Dengan bunuh Yahudi Quraizah. Tahun yang keempat berlaku. Sahabat buat perjanjian, kamu tak mau berima, tak ada nak paksa. Tak ada nak paksa. Kerana agama bukan dipaksa. Bukan kalau paksa dengan tidak sebenar, tidak sah. Ngucap juga pun kena paksa, tak sah. Tengok sebab orang cerai kena paksa. Sah ke tak? Tak sah. Tapi syarat lah. Turut bagaimana paksa. Mu kena cerai isteri mu. Cerai apa mu? Dengan anak dengan apa? Tak ada apa-apa mu. Tak isteri mu. Isteri mu pun sikit mu. Mu sabar boleh. Mu dengan dia lama. Tak boleh mu nak cerai. Tak cerai. Mu tak secer. Tak cerai. Aku bunuh mula aku. Macam-macam lah. Pas nampak sungguh bukan dia. Lora dah. Pas nampak dia duk pegang tu hak sungguh. Bukan hak plastik ada kak buat. Ada hak pasti. Orang takut dah kak. Tengok-tengok kena kak pasti. Allah. Tak itu kak. Nah, hak sungguh. Dah nampak kau sungguh. Bukan dia paksa. Kita pun kata. Tapi kata nak turut dia lah. Mungkin nak cerai tiga lalu. Aku cerai isteri ku tiga. Tak jatuh. Tapi dia ni tak erti. Aku cerai isteri ku satu. Tu jatuh. Kenapa mu cerai? Ya paksa mba. Ya paksa lah ke mana? Ya paksa suruh cerai. Pas mba tak saya cerai, dia nak bunuh mba, dia nak buat nyanyi kat mba. Pas dia suruh cerai, nak mana? Suruh cerai tiga. Apa mu cerai so? Jadi tak boleh rojok. Nampak tak weh? Tak apa lagi bergerak. Tu dia. Tu nak ayat tu turut paksa. Saya takut lah. Tak jatuh. Dia suruh cerai tiga. Gitu. Kalau sama aku tak boleh lah. Bantai dengan samak tu. Kenapa tu? Pada tu masalah ke panggil? Kepala gajah mata kelolong dah. Dia kerja besar ke tu. Kapok jadi kira boleh kenyak ke bung je lopak. Penuh li sekaligus je lopak. Tak itu ke? Jadi ke masalah. Masalah kan tiap-tiap kerja besar tapi tak buat apa pun. Jalan tu samak tu panggil. Gitu. Habis dia kata kalau samak ku tak apa lah. Jalan dah. Tengok dia kerti tak apa.